Assalamualaikum. Okay, hari ni Hala nak share sesuatu yang saya yang Hala belajar hari ni. Okay, pasal tasbih. Tasbih ni tasbih 100 biji. Okay, lepas tu kita tengok kat sini ada ada tasbih kecil kat sini. Okay, ingatkan, kalau ingatkan ni hiasan je. Nampak macam comel je duduk kat sini. Oh, sebenarnya ada gunanya. Okay, contoh. Oh, kita nak zikir Subhanallah 100 kali sehari. 100 kali. 1000 kali sehari. Oh, tapi ni, sebenarnya ni ada 100 biji je. Oh, lepas tu, kita pun zikirlah Subhanallah 100 kali. Cukup 100 kali. Lepas tu, kita asinglah biji yang kecil ni. Gerak satu situ. Cukup 100. Okay, lepas tu kita nak stop. Tu simpan je lah. Biar je macam ni. Okay, lepas tu nak sambung pulak dah. Lepas ngaji ke. Lepas tu sambung lagi 100 kali. Jadilah 200. Lepas tu kita gerak lah. Sini, gitu. Sapalah 1000. Itulah ceritanya. Okay. Selamat mencuba.